Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Reza Roslan dalam 15 Minit MMTV edisi 4 Julai 2023. Kita ke berita utama pemasuhan Akta Hukuman Mati Maritori 2023 berkuat kuasa mulai hari ini. Menurut Warta Kerajaan Persekutuan bertarikh 30 Jun yang disiarkan Jabatan Peguam Negara, tarikh berkat kuasa akta berkenaan ditetapkan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Otman Said. Pada April lalu Dewan Rakyat sebelah suara meluluskan rang undang-undang memansuhkan hukuman mati meritori melalui undian suara. Rang undang-undang Pemasuhan hukuman mati meritori 2023 dibentangkan bagi bacaan kedua dan ketiga yang dibacakan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-undang dan Reformasi Institusi Ramkalpan Singh iaitu mencadangkan hakim diberikan kuasa budi bicara dalam menjatuhi hukuman. Rang undang-undang itu juga mencadangkan membenarkan hakim membuat pilihan mengenakan hukuman penjara sehingga 40 tahun menggantikan hukuman mati mandatori. Blok kerjasama Pakatan Harapan dan Barisan Nasional (PHBN) memberi bayangan untuk menguasai dua negeri pembangkang pada pilihan raya negeri (PRN) nanti. Pengerusi Pakatan Harapan PH, Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata secara dasarnya kedua parti itu mahu memberi tumpuan kepada semua enam negeri pada PRN nanti. Namun katanya perkembangan semasa menunjukkan tiga negeri iaitu Selangor, Negeri Sembilan dan Pulau Pinang akan kekal bertahan dan tumpuan seterusnya untuk menguasai dua lagi negeri. Beliau yang ditemui di Majlis Peluncuran Buku Adab Perbezaan Dalam Islam di Kompleks Islam Putrajaya hari ini turut mengesahkan sudah selesai mengadakan perbincangan pengagihan kerusi dengan pe pengerusi Barisan Nasional BN Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Perdana Menteri berkata setakat ini tiada pertindihan kerusi antara PHBN menjelang PRN nanti malah beliau akan melancarkan jentera pilihan raya pada perhimpunan besar yang akan berlangsung di Selangor Masa ini bekas Perdana Menteri atau Sri Najib Razak menafikan bahawa wang 114 juta ringgit yang ditemukan di kondominium miliknya adalah aset peribadinya. Beliau menegaskan bahawa wang dicuri itu merupakan duit parti AMNO yang diamanahkan kepadanya untuk kegunaan pilihan raya umum ke-14 lalu. Tampaknya status pemilikan wang berkenaan juga telah disahkan oleh peguam parti berkenaan dalam prosiding pelucutan hak wang tersebut dan dalam laporan polis yang dibuat sehari selepas pihak berkuasa menyabur kondominiumnya di Pavilion Residence Kuala Lumpur. Selain itu, Najib turut menyatakan tidak kanya, tidak menyenaraikan kenderaan mewah jenis Range Rover dengan nombor pendaftaran JSM1 sebagai tidak sengaja. Seorang lagi mangsa tragedi kepala air di Jeram Mawar, Air Putih Kemaman ditemukan lemas pagi ini dan menjadikan angka yang terkorban dalam insiden itu seramai tujuh orang. Ketua Zon 2 Jabatan Bomba dan Penyelamat Terengganu, Penguasa Kanan Bomba 2 Azman Alias berkata, mayat Putri Balkis Izati Abdul Rahman, 18 tahun, ditemukan kira-kira pukul 7.45 pagi. Menurutnya, mayat remaja terbabit ditemukan di Sungai Belakang Masjid Kampung Dadong, kira-kira 12 km radius dari lokasi kejadian. Sementara itu, jenazah enam mangsa yang sudah selesai melalui proses bedah siasat kini akan dibawa pulang ke Felda Lepar Hilir 3, Gambang Pahang pada petang ini dan akan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Lepar Hilir 3. Untuk rekod, empat lagi mangsa masih hilang ialah dua beradik iaitu Puteri Alia Maisarah Karim, 16 tahun dan Puteri Nur Fatin Karim, 14 tahun serta Muhammad Fikri Saliman, 24 tahun yang merupakan tunang Puteri Balkis Izzati. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka. Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya Berbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan berbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklan eka dok Malaysia berisiko kehilangan aset dan kepentingan syarikat di negara lain jika waris Kesultanan Sulu masih berdegil untuk terus membuat tuntutan 62.59 bilion ringgit seperti diminta selama ini. Bercakap kepada utusan Malaysia, pensyarah kanal Fakulti Undang-Undang dan Syariah Universiti Sains Islam Malaysia USIM, Dr. Nofadri Ismail berkata, Malaysia perlu mengambil tindakan agresif menghentikan perbuatan itu menerusi tiga pendekatan. Antaranya mengisytiharkan tindakan itu sebagai penjenayah rentas badan dan memfailkan saman serta mengambil injuksi kekal menghalang tuntutan berkenaan. Katanya langkah tersebut boleh menamatkan tindak tanduk waris sulu tersebut yang dilihat semakin berani membuat tuntutan tidak munasabah di sebalik proses undang-undang timbang tara yang terlalu terbuka. Minggu lalu Malaysia memperoleh kemenangan berganda bagi kes Sulu apabila keputusan Mahkamah Rayuan The Hak memihak kepada negara dengan menolak terhadap periktirafan final award yang dikeluarkan melalui proses timbang tara tidak sah dan disalahgunakan oleh pihak mendakwa sebagai waris Kesultanan Sulu. Seorang individu berpangkat datuk didakwa di Mahkamah Seksyen Kuala Pilah hari ini atas tuduhan mempedayakan seorang lelaki perkenaan tawaran tender projek kerajaan bernilai RM8 juta ringgit Oktober tahun lalu. Tertuduh Datuk Nasruddin Mahmud 57 tahun yang juga bekas setiausaha sulit kanan seorang bekas timbalan menteri membuat pengakuan tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Norma Ismail. Berdasarkan pertuduhan, tertuduh telah menipu seorang lelaki agar membuat suatu urusan tawaran tender projek kerajaan dengan harga RM8 juta ringgit dan mendorong lelaki itu memindahkan wang berjulah RM382,000 ke dalam akaun tertuduh dan membuat serahan wang tunai berjumlah RM67,000. Dawaan terhadapnya dikemukakan mengikut Seksyen 420 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 10 tahun dengan sebat dan boleh juga dikenakan denda jika sabit kesalahan. Mahkamah kemudiannya menetapkan 4 Ogos ini sebagai tarikh sebutan semula kes bagi serahan dokumen dan membenarkan jaminan sebanyak RM4,000 dengan seorang penjamin. Beralih ke berita luar negara, sistem kesihatan awam di Thailand mengalami krisis kekurangan doktor berikutan ramai doktor muda memilih untuk meletak jawatan akibat bebanan kerja yang melampau sehingga mengganggu keseimbangan hidup mereka. Timbalan Pengarah Institut Kajian Sistem Kesihatan HSRI Jaroya Pon Sri Sasulak berkata pandangan tarap pekerjaan dalam kalangan anak muda telah berubah iaitu mereka mementingkan keseimbangan dalam kehidupan dan kerjaya. Justru katanya golongan muda lebih memilih untuk berhenti kerja dan berpindah ke tempat kerja baharu yang boleh memenuhi keseimbangan tersebut. Menurutnya, doktor-doktor di Thailand berpendapat bahawa gaji mereka semasa berkhidmat di hospital kerajaan tidak setara dengan bebanan kerja yang perlu dipikul. Secara purata, gaji seorang doktor perubatan am di hospital kerajaan Thailand adalah sekitar RM6,640 sebulan. Namun, mereka boleh menerima gaji dua kali ganda lebih tinggi sekiranya berkhidmat di hospital swasta. Sebuah kereta terbang elektrik pertama di dunia baru sahaja mendapat kelulusan bagi memulakan ujian di jalan raya dan juga di udara. Alef Aeronautics, pengeluar kereta di Amerika Syarikat berkata kenderaan dengan harga RM1.4 juta ringgit itu telah menerima pensijilan kelayakan udara khas daripada Pentadbiran Penerbangan Persekutuan FAA. Kereta terbang itu boleh berlepas secara menegak atau mendatar selain boleh membawa sehingga dua orang dalam satu masa. Selain dijangka mempunyai jarak jalan raya sehingga 322 km serta jarak terbang 177 km. Pembeli boleh membayar deposit RM700 untuk menyertai baris tempahan atau RM7,000 bagi mendapatkan akses keutamaan apabila penghantaran bermula dan sekitar 440 orang telah membuat pembayaran deposit pada 2022. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal naga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita ke berita ekonomi, dasar campur tangan pertukaran asing yang dilaksanakan Bank Negara Malaysia BNM disifatkan tidak sesuai dan memberi kesan kepada rizab pertukaran asing bank pusat tersebut. Ahli ekonomi dari Universiti Tun Abdul Razak Unitar Profesor Emeritus Dr. Bajoye Bardai berkata walaupun dari segi nilai rizab dilihat meningkat namun ia telah susut berbanding sebelum ini Jelas beliau BNM sepatutnya menyokong ringgit dari segi polisi fizikal dan kewangan lain yang lebih berkesan malah bukan bergantung kepada rizab pertukaran asing sahaja. Sementara itu, RHB Investment Bank RHBIB berkata rizab pertukaran asing FX BNM boleh jatuh kepada sekitar 109 bilion Amerika Syarikat dalam tempoh 3 bulan akan datang daripada para 112.7 bilion Amerika Syarikat pada 31 Mei 2023 kerana bank pusat terus menggunakan dasar campur tangan FX untuk menstabilkan ringgit berbanding dolar Amerika Syarikat. Indeks penanda aras Bursa Malaysia FTSE Bursa Malaysia KLCI FBM KLCI dijangka mencapai tahap 1540 mata pada separuh kedua 2023 walaupun terdapat kebimbangan mengenai kemelesetan yang akan datang. MIDF Research berkata pasaran aset berisiko dan ekuiti khususnya sedang condong ke arah menaik dalam jangka pendek hingga sederhana. Ujarnya tempoh selang antara penghujung kenaikan kadar rizab persekutuan Amerika Syarikat FEDAS dan permulaan kemelesetan boleh membuktikan secara paradok menarik untuk penentuan harga ekuiti. Firma penyelidikan itu berkata pertumbuhan global diunjur sederhana pada paras positif 2.8% berbanding positif 3.4% tahun lalu. Namun pasaran buruh yang kukuh telah dicatatkan setakat ini dan peningkatan pendapatan membantu mengekalkan pertumbuhan perbelanjaan. Kita ke berita sukan dua tokoh berpengaruh Kelantan, Datuk Amir Ali Maidin dan Datuk Sri Muhammad Supari Mak menyatakan bahawa mereka tidak berminat untuk melibatkan diri dengan dunia bola sepak negeri tersebut. Mengakui bola sepak bukan mainan yang boleh diceburi secara mendadak, jelas mereka ia mungkin mendatangkan risiko. Sementara itu, Dato' Amir Ali Maidin berkata beliau tidak mahu terlibat dengan sebarang aktiviti bola sepak dan tidak mahu mengapa namanya turut dikaitkan Manakala Datuk Seri Muhammad Supari Maknor pula mengulas setakat ini beliau tidak berminat untuk menguruskan bola sepak Kelantan kerana mahu memberi tumpuan sepenuhnya kepada pilihan raya negeri yang akan diadakan. Kemarin, legenda bola sepak Kelantan Wan Ezila Daud menggesa tokoh korporat berpengaruh negeri itu bagi menubuhkan kesetiam untuk menyelamatkan TRW. Sebelum ini, terdapat beberapa nama lain yang turut dicadangkan untuk membentuk kesetiam. Antaranya ialah Datuk Sri Hasmiza Othman, Datuk Wan Rakemi Wan Zahari, Datuk Muhammad Rowi Dolah dan Profesor Dr. Wan Kamal Wan Napi. Bertemakan Beat the Heat, saingan perlombaan jelajah berbasikal terulung negara Letra di Langkawi, LTDL, bakal kembali mengegarkan jalan raya Malaysia bermula 23 hingga 30 September depan. Pengajuran edisi ke-27 perlombaan tersebut adalah usaha sama antara Kementerian Belia dan Sukan KBS selaku pemilik LTDL dan Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM. Dalam pada itu, Menteri Belia dan Sukan Hana Yuh berkata pihaknya sedaya upaya memastikan LTDL 2023 menjelajah ke setiap negeri di Semenanjung dengan menggunakan bajet RM8 juta ringgit yang diperuntukkan oleh Kabinet. Hana turut menambah bahawa beliau mengharapkan lebih banyak pihak dan penaja tampil bersama menjayakan LTDL 2023 untuk rekod edisi kali ini membabitkan 8 peringkat merentasi 10 negeri serta satu wilayah persekutuan di semenanjung selain turut meliputi laluan sejauh 1280.3 km Sebagai penutup 15 Minit AMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok, Rabu 5 Julai 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Reza Roslan. Assalamualaikum dan jumpa lagi.